Hey guys, saya Jess Project Ripe. So hari ini kita berjumpa lagi. Sekiranya korang menghadapi masalah-masalah seperti ini, so berkemungkinan korang menghadapi throttle body yang kotor ataupun ada kerusakan lah dekat sensor-sensor dia itu. So guys, korang stay tune bersama saya untuk ikuti cara step service throttle body inilah. Oke guys, bos korang kena tanggalkan dulu kabel bagian atas filter nih. So selepas itu korang boleh keluarkan filter nih. Kemudian korang boleh cuci bersih lah kabel bagian bawah nih. So untuk keluarkan kabel bagian bawah nih, first korang kena tanggalkanlah dulu dua soket sensor yang ada dekat filter bagian bawah nih. Kemudian korang boleh tanggalkan dua hose vacuum nih yang ada dekat FYCD. So korang boleh tanda lah untuk mengelakkan korang tersalah kedudukan semasa memasang nanti. Selepas itu hose vacuum yang ada dekat bawah sensor ini pun korang kena tanggalkan juga. Kemudian korang tanggalkan juga satu sensor yang ada dekat filter bagian bawah nih. Selepas itu korang boleh guna T10 ataupun sepanas 10 mm untuk tanggalkan 3 biji bolt itulah yang ada dekat kabel bawah filter nih. Hose vacuum yang ada dekat sini pun korang kena alihkan dari kabel bagian bawah tuh. So selepas itu barulah korang boleh tanggalkan kabel bagian bawah nih dan korang cuci bersih lah kabel bagian bawah tuh. Untuk keluarkan throttle body pula, first korang kena tanggalkan soket nih, soket sensor TPS nih. Selepas itu soket stopper motor ini pun korang tanggalkan dari throttle body itu. Kemudian hose vacuum antara throttle body dan valve kabel ini korang tanggalkan sebelah throttle body saja. Selepas itu hose vacuum yang ada dekat belakang throttle body ini pun korang tanggalkan dan korang alihkanlah hose vacuum tuh dari throttle body. So guys, korang boleh guna ratchet, extension bar dan soket 10 mm untuk longgarkan bolt dekat bracket antara valve kabel dan throttle body ini. So dekat valve kabel korang just longgarkan saja dan korang alihkanlah bracket tuh. So guys, selepas itu korang boleh longgarkan 2 biji bolt 12 mm yang ada dekat throttle body ini. So korang boleh guna ratchet, extension bar dan soket box 12 mm lah untuk break loose dan keluarkan 2 biji bolt 12 mm tuh dari throttle body. Kemudian selepas itu korang boleh guna spana 12 mm untuk longgarkan nut yang ada dekat cable rest nih. So korang longgarkan, selepas itu korang tarik throttle korang nih ke atas dan korang keluarkanlah cable rest itu dari throttle tuh. So korang alihkan juga cable rest itu dari bracket yang ada dekat throttle body itu. Selepas itu korang boleh longgarkan bolt 10 mm yang ada dekat belakang throttle body ini. So selepas itu korang keluarkan dengan tangan. So guys, selepas itu barulah korang boleh keluarkan throttle body ini dari intake manifold itulah. Korang boleh guna throttle body cleaner nih dan korang sembur dekat intake manifold itulah untuk bersihkan karbon dalam intake manifold tuh. Oke guys, untuk buat servis throttle body ini, first korang kena keluarkan dulu sensor-sensor yang ada dekat throttle body ini. Untuk sensor TPS nih korang boleh abaikan, dia tidak isu sangat. Tapi alang-alang sudah buat servis throttle body, korang keluarkan sajalah sensor nih. Sensor stopper motor nih korang wajib keluarkan. Sebab selalunya sekiranya korang menghadapi masalah seperti timing tidak stabil, idling tidak stabil, selalunya berpunca dari stopper motor ini lah, sama ada dia rusak ataupun kotor. So guys, kalau korang lihat dekat lubang stopper motor ini agak kotor, so itulah yang menyebabkan timing korang tuh tidak stabil dan ada gangguan dekat ekon, jarum RPM korang tuh turun naik lah. Oke guys, korang boleh sembur throttle body cleaner korang tuh dekat butterfly bagian atas nih. Selepas itu dekat dua lubang vacuum nih pun korang sembur dengan throttle body cleaner tuh. Kemudian korang boleh laplah dengan kain bersih butterfly bagian atas tuh. Dekat butterfly bagian bawah nih pun korang sembur dengan throttle body cleaner tuh. So korang nampakkan kotoran dia itu agak kotor. Selepas itu lubang vacuum nih pun korang sembur dengan throttle body cleaner tuh.
So selepas itu orang boleh lap lah dengan kain bersih butterfly bagian bawah tuh. Oke guys, untuk langkah seterusnya orang boleh buka butterfly throttle body orang nih 90 derajat macam nih. Selepas itu orang boleh sembur lah throttle body cleaner itu dekat celah-celah throttle body itu. Selepas itu orang lap dengan kain bersih, bagi dia betul-betul bersih lah macam nih. Selepas itu dekat lubang stopper motor nih pun orang boleh sembur dengan throttle body cleaner itu. So tipsnya di sini orang boleh guna korek telinga lah untuk bersihkan lubang stopper motor tuh. Sekiranya kurang susah untuk gunakan kain untuk bersihkan lubang tuh. Dekat housing TPS ini pun korang sembur aja, so alang-alang sudah buat servis throttle body, so korang bersihkan sajalah. So guys, selepas itu korang boleh bersihkan sensor stopper motor nih dekat ujung dia itu. So orang sembur aja dekat ujung dia nih. Selepas itu korang lap dengan kain bersih. So selepas itu korang boleh tes lah dekat ujung dia nih. Pastikan dia tidak jam macam nih. Dekat sensor TPS nih korang boleh abaikan jika tidak kotor. Tapi macam yang saya bilang, alang-alang buat servis throttle body, so korang bersihkan sajalah sensor nih. Oke guys, di sini saya ada satu nasihat. So sekiranya korang nampak nut yang ditanda dengan spek kilang nih yang berwarna oranye nih, sebaiknya nut nih korang jangan usik lah. Jika terusik, so bacaan jarum nito korang tuh tidak akan jadi tepat lah. Lagi satu, komputer box tidak menerima bacaan yang tepat dari sensor TPS tuh. Oke guys, selepas korang settle service throttle body itu, korang boleh pasang balik sensor TPS nih. So korang pasang balik 2 biji screw yang ikat sensor tuh lah. Selepas itu korang boleh guna screwdriver mata tambak. Korang ketatkan 2 screw nih agak-agak aja bagi dia sama rata, untuk mengelakkan screw itu loose ataupun rusak lah. Oke guys, sebelum korang pasang stopper motor nih, korang pastikan o-ring dia nih dalam keadaan yang baik, dan korang masukkan betul-betul lah dekat stopper motor tuh macam nih. Lepas itu korang boleh pasang stopper motor nih dekat lubang dia tuh, pastikan dia masuk macam nih. Kemudian korang ikat balik 2 biji screw yang ada dekat stopper motor tuh, sama juga orang ketatkan screw ini secukup rasa saja untuk mengelakkan mata screw tuh loose lah ataupun rusak. So guys, selepas settle service throttle body ini, korang boleh pasang balik dekat intake manifold tuh lah. Sebelum korang pasang throttle body tadi itu, korang pastikan o-ring ini dalam keadaan baik. Selepas itu korang simpan o-ring tuh dekat intake manifold tuh, bagi dia betul-betul masuk lah. Lepas itu barulah korang boleh pasang throttle body ini dekat intake manifold tuh. So korang boleh tekan dekat bagian atas throttle body ini, bagi dia betul-betul masuk lah dekat intake manifold tuh. Kemudian selepas itu korang boleh pasang balik bol 12 mm nih. Dia ada 2 biji, so korang pasang guna tangannya dulu. Kemudian selepas itu korang boleh pasang bol 10 mm nih dekat belakang throttle body itu. So korang pastikan bracket dia itu sudah masuk, baru korang pasang lah bolt nih dekat belakang throttle body itu. Selepas itu korang alihkan bracket nih dekat throttle body. So selepas itu korang boleh pasang bol 10 mm ini yang ada dekat sebelah throttle body lah. Kemudian korang pasang balik soket sensor TPS nih. Soket stopper motor ini pun korang pasang balik, pastikan dia masuk. Selepas itu barulah korang ketatkan 2 biji bolt 12 mm tuh. So kalau korang ketatkan agak-agak aja 2 biji bolt tuh. Selepas itu dekat buff cover ini pun korang ketatkan juga bolt dia itu. Dekat sebelah throttle body ini pun korang ketatkan. Sama juga korang ketatkan agak-agak aja. Dan yang terakhir yang ada dekat belakang throttle body inilah, korang jangan lupa ketatkan bolt tuh. So korang ketatkan agak-agak aja. Kemudian hose vacuum nih korang pasang balik dekat satu lubang pipe tuh. Lepas itu korang boleh simpan hose vacuum nih dekat klip yang ada dekat belakang throttle body itulah. Hose vacuum antara buff cover dan throttle body ini pun korang pasang balik dekat throttle body itu. Kemudian korang tarik throttle korang nih ke atas. Selepas itu korang masukkanlah ujung cable race itu dekat throttle tuh. Lepas itu korang masukkan cable race ini dekat satu bracket yang ada dekat throttle body itu. Dan ketatkan nut 12 mm tuh dengan tangan. Selepas itu korang guna spana 12 mm lah untuk ketatkan
nut tadi itu, pastikan dia tidak pre-play juga. Oke guys, sebelum orang pasang kabel bagian bawah filter tuh, orang pastikan o-ring yang ada dekat throttle body ini dalam keadaan baiklah dan sudah masuk. Selepas itu barulah orang boleh pasang kabel bagian bawah nih dekat throttle body itulah. Kemudian orang boleh pasang balik 3 biji bol 10 mm nih. So 2 dekat valve kabel, 1 dekat throttle body lah. Lepas itu orang boleh ketatkan dengan T10 ataupun sepanas 10 mm lah. Dan orang simpan balik hose vacuum nih dekat satu klip yang ada dekat kabel bagian bawah nih. So selepas itu 2 hose vacuum ini pun orang pasang balik dekat FICD itu. Soket dia nih orang pasang balik juga. Selepas itu dekat sini orang pasang hose vacuum nih dekat satu sensor nih. Kemudian orang boleh pasang balik soket dia tuh. Selepas itu sensor ini pun orang pasang balik dekat kabel bagian bawah tuh. So orang boleh pasang balik filter dan pasang baliklah kabel bagian atas filter tuh. Oke guys, tipsnya di sini sekiranya orang tidak komputer scanner tool, orang boleh tanggalkan dulu kepala negatif baterai ini. So orang biarkan lebih kurang dalam 15 hingga 30 saat begitulah untuk reset komputer box tuh. So selepas itu orang boleh pasang balik dan ketatkan kepala baterai itu, pastikan tidak pre-play. Selepas itu orang boleh start kereta orang dan orang tunggu meter temperature orang ini berada dalam operating temperature. Selepas itu orang pastikan bacaan jarum RPM orang ini 700 lah bila tidak on-econ. Bila orang on-econ, pastikan jarum meter RPM orang ini berada lebih kurang 900 RPM begitulah. Pastikan jarum meter RPM orang ini stabil dan tidak turun naik lah jarum dia tuh. Oke guys, itu aja video untuk kali ini. Sekiranya video ini bermanfaat, kurang jangan lupa support saya di EJS Project Repair, like, komen, dan subscribe.